Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Up. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Yeah.
Round 4. Fight. 4. Fight. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Ikimasu!
KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Great. Final round. Fight. Yeah.
흐흐흐